Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Sinar Harian. Kes SRC, tubuh RCI siasat Tengku Maimun, Hakim. Pekan kerajaan diminta supaya menubuhkan siasatan diraja RCI bagi menyiasat hakim-hakim yang terlibat dalam kes SRC International Sendirian Berhad di Mahkamah Persekutuan melibatkan bekas Perdana Menteri Dato' Seri Najib Razak. Ketua Pemuda UMNO Pekan Muhammad Fakhrul Akmal Mohamed berkata penubuhan RCI itu penting bagi membolehkan Najib diberi keadilan yang lebih telus. Beliau turut meminta agar kerajaan menilai semula perjalanan kes SRC International di Mahkamah Persekutuan. Penubuhan RCI bagi menyiasat Ketua Hakim Negara Tun Tengku Maimun Tuan Mat dan hakim-hakim yang terbabit berdasarkan satu hantaran berkaitan dokumen laporan siasatan SPRM yang telah mengesyorkan tindakan diambil kepada Datuk Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali kerana melanggar Kod Etika Hakim 2009. Ia juga berdasarkan kenyataan pengerusi dan hakim kanan Sabah dan Sarawak, Dato' Abdul Rahman Sebli yang mengetuai ketua panel hakim dalam semakan kehakiman kes terbabit di Mahkamah Persekutuan yang menyatakan tertuduh tidak mendapat pengadilan dan penghakiman yang telus sekaligus kes ini sewajarnya digugurkan.